Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min 'indillahi tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi idha'atikum, idha'ati ma'ahad al-wa'yil Islami al-Malidi Ikim FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Muna Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya, Zahra, untuk sesi yang seterusnya ini insya-Allah. Pada kali ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini kita akan menggunakan soalan daripada perkataan mata, maknanya bilakah, yang akan disertakan dengan penggunaan fi'il mudhari', iaitu perbuatan yang sedang atau akan berlaku. Zahra akan bertanya kepada saya dengan menggunakan perkataan ini, insya Allah. Tafadhali ya Zahra. Mata satura ummaka ilal umrah ya Ustaz? Ma makna mata ya Zahra? Bilakah? Satura fiqu. Ma makna sa? Akan. Tura fiqu. Ma makna turafiqu? Kamu menemani. Ummaka. Ma makna ummah? Ibu. Ummaka. Ibu kamu. Ilal umrah. Ma makna ila? Ke. Al umrah. Umrah. Naam. Salini maratan ukhra. Mata saturafiqu ummaka ilal umrah ya Ustaz? Saurafiqu yuquha fi syahri yuniyu al-qadib. Ma makna saurafiquha? Ma makna sa ya Zahra? Akan. Urafiqu. Ma makna urafiqu? Saya menemani. Ha. Ma makna ha? Nya. Saurafiquha. Ma makna? Saya akan menemaninya. Fi syahri. Ma makna fi? Pada. Syahri. Bulan. Yuniyu. Ma makna yuniyu? Jun. Al-Qadib. Akan datang. Naam. Isalini marratan ukhra. Mata saturafiqu ummaka ilal umrah ya Ustaz? Saurafiquha fi syahri yuniyu al-qadib. Thumma as-su'al al-thani. Mata sataltahiku bid-dirasati al-ulya ya Ustaz? Ma makna mata ya Zahra? Bilakah? Sataltahiku. Ma makna sa? Akad. Tal-tahiku. Ma makna tal-tahiku ya Zahra? Kamu melanjutkan pelajaran. Bid-dirasatil ulya. Ma makna bi? Ke. Ad-dirasat al-ulya. Ma makna ad-dirasat al-ulya? Pengajian tinggi. Naam. Mata is'alini maratan ukhra ya Zahra. Mata sataltahiku bid-dirasati al-ulya ya Ustaz? Saltahiku bid-dirasati al-ulya fil 'am al-qadim. Ma makna sa? Akan. Altahiku. Ma maknahu? Saya melanjutkan pelajaran. Sa'al
ألتحقُ ما معناه؟ Saya akan melanjutkan pelajaran. بالدراسات العليا ما معنى؟ بالدراسات العليا. Ke pengajian tinggi. في العام القادم ما معنى في؟ Pada. العام tahun. القادم hadapan. ما معنى في العام القادم؟ Pada tahun hadapan. نعم. اسأليني مرة أخرى. متى ستلتحق بالدراسات العليا يا أستاذ؟ سألتحق بالدراسات العليا في العام القادم. ثم السؤال الثالث. متى ستعطي هذه الهدية إلى أبيك يا أستاذ؟ ما معنى متى؟ بلاك. ستعطي ما معنى س؟ أكي. تعطي ما معنى تعطي؟ كمو memberi. هذه الهدية ما معنى هذه؟ إني. الهدية. هدية. هذه الهدية ما معناه؟ هدية إني. إلى أبيك ما معنى إلى؟ kepada. أبيك ما معنى أبيك؟ أيه كم؟ نعم. اسأليني مرة أخرى. متى ستعطي هذه الهدية إلى أبيك يا أستاذ؟ سأعطي هذه الهدية إلى أبي في الأسبوع القادم. سأعطي ما معنى س؟ أكد. أعطي. Saya memberi. سأعطي ما معناه؟ Saya akan memberi. هذه الهدية. Hadiah ini. إلى أبي ما معنى إلى؟ Kepada. أبي. Ayah saya. في الأسبوع القادم ما معنى في؟ Pada. الأسبوع القادم ما معنى؟ Minggu hadapan. نعم. اسأليني مرة أخرى. متى ستعطي هذه الهدية إلى أبيك يا أستاذ؟ سأعطي هذه الهدية إلى أبي في الأسبوع القادم. Kemudian saya akan bertanya kepada Zahra dengan menggunakan soalan yang sama. Mata saturafiqina ummaki ilal umrah. Ma makna mata? Bilakah? Saturafiqina. Ma makna sa? Akai. Turafiqina. Ma maknahu? Kamu menemani. Ma makna ummaki? Ma maknahu? Ibu kamu. Ilal umrah. Ke umrah. Naam. أسألك يا زهرة، متى سترافقين أمك إلى العمرة يا زهرة؟ سأرافقها في شهر أغسطس القادم. ما معنى سأرافق؟ ما معنى سأرافق؟ Saya akan menemani. سأرافقها ما معناه؟ Saya akan menemaninya. في شهر أغسطس. ما معنى في؟ Pada. شهر أغسطس. Bulan Ogos. القادم. Akan datang. نعم. أسألك مرة أخرى يا زهرة، متى سترافقين أمك إلى العمرة؟ سأرافقها في شهر أغسطس القادم. ثم السؤال، متى ستلتحقين
dirasatil ulya. Ma'na mata? Bilakah? Sataltahitina. Ma'na sa? Akan. Taltahitina. Ma'na taltahitina. Kamu melanjutkan pelajaran. Bidirasatil ulya. Ma'na bi ad-dirasati al-ulya. Ke pengajian tinggi. Naam. As'aluki ya Zahra. Mata sataltahitina bidirasati al-ulya ya Zahra? Sa'altahiku bidirasati al-ulya ba'da amaini. Ma makna sa'altahiku? Saya akan melanjutkan pelajaran. Bi ad-dirasatil ulya. Ma maknahu? Ke pengajian tinggi. Ba'da amaini. Ma makna ba'da? Selepas. Amaini. Ma makna? Dua tahun lagi. Ma makna ba'da amaini? Selepas dua tahun lagi. Naam. As'aluki maratan ukhra. Mata sataltahitina bidirasatil ulya ya Zahra? Sa'altahiku bidirasati al-ulya ba'da amaini. Summa as-su'al as-sali. Mata satu'tina hadhil hadiyah ila abiki? Ma makna mata? Bilakah? Sa. Ma makna sa? Akan. Tu'tina. Ma makna tu'tina? Kamu memberi. Hadhil hadiyah. Ma makna hadhihi al-hadiyah? Hadiah ini. Ila abiki. Ma makna ila? Kepada. Abiki. Ma makna abiki? Ayah kamu. Naam. Mata satu'tina hadhil hadiyah ila abiki ya Zahra? Sa'ati hadhil hadiyah ila abi fi yawm al-thulatha al-qadim. Ma makna sa'u'ati? Saya akan memberi. Hadhil hadiyah. Hadiah ini. Ila abi. Ma maknahu? Kepada ayah saya. Fi yawm al-thulatha. Ma makna fi? Pada. Yawm al-thulatha. Ma maknahu? Hari Selasa. Al-Qadim. Hadapan. Naam. As'aluki maratan ukhra ya Zahra. Mata satu'tina hadhihi al-hadiyah ila abiki ya Zahra? Sa'u'ti hadhihi al-hadiyah ila abi fi yawm al-thulatha al-qadim. Barakallahu fikum. Bihadha intaha waqtu al-barnamij. ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى وإلى اللقاء. Untuk cadangan atau pandangan sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom.